Saya rekod sekejap. Dah mula rekod balik. Alright, so tanpa buang masa, kita ada macam tempoh sejam sahaja sebab setiap kali sesi ZKM ni saya akan allocate 1 hour. Sebab bagi saya kalau lebih daripada 1 hour tu kita dah kehilangan fokus lah. Okay, baik kita 1 hour tapi sharp. Alright, so tanpa buang masa saya perlukan volunteer. Ada tak siapa-siapa yang nak bertanyakan soalan? Alright, sama ada you komen dekat chat ataupun you keluarkan video atau you punya suara lah. Boleh volunteer tak? Okey, nampak kita dah ada soalan. Okey, nombor 1, bagaimana untuk membuat prospek membeli immediately tanpa perlu bermaksa? Jawapan dia adalah Godfather offer. Okey, jawapan dia adalah Godfather offer. Alright. Itu jawapan dia, okey. Sekejap saya share saya punya whiteboard boleh. Saya punya screen lah. Okay, saya buka notepad sekejap. Lupa pula nak buka notepad, saya siapkan. So, soalan pertama tu, bagaimana nak buatkan orang immediate membeli ataupun subscribe? You kena ada Godfather offer. Ini term dalam marketing lah. Godfather offer ni ataupun dalam bahasa Melayu dia offer yang meleleh ataupun kita panggil dia offer yang irresistible lah, irresistible. Tak boleh ditolak. Okey, contohlah kawan-kawan saya ada buat beli 1 percuma 5. Percuma 5 free postage. So ini Godfather offer dia. Orang akan nampak, wish gila lah beli 1 percuma 5. Percuma apa kan? Ada yang jual ubat kesihatan, dia bagi tapak kaki punya pad, dia bagi itu ini. Beli 1 percuma 5. So benda tu akan membuatkan prospek bertindak segera dan kita bagi tahulah beli 1 percuma 5 ni dia akan tamat pada malam ni tengah malam. Alright, so you need to craft your own Godfather offer. Okay, offer yang begitu meleleh sekali. Yang mana bila prospek nampak dia tak boleh nak tolak lah. Dia tak boleh say no lah. Susah lah dia nak say no. Selagi kita tak ada Godfather offer memang susah. Okay. Sebagai contoh Solvy, kita punya Godfather offer adalah you dah beli software, you dapat kelas ZKM percuma, marketing seumur hidup. Itu Godfather offer dia. So dia nampak, kalau aku beli software ni, aku dapat belajar akademi marketing yang aku tak payah nak bayar dah. Sebelum ni aku dah beli banyak panduan video ni, sekarang dah masuk ZKM free. Something like that, you know. So untuk Solvy pun saya ada Godfather offer saya. So jawapan untuk bagaimana you punya prospek untuk cepat membeli tanpa fikir banyak tapi tak nampak memaksa adalah you need to craft the best offer that irresistible, tak boleh ditolak. Okay, macam sebelum ni last week untuk Solvy saya craft Godfather offer dia adalah siapa beli Solvy akan join mentoring dengan saya. Dia orang tahu mentoring macam ni kalau kat luar ribu-riban, betul tak? So when they see ini offer dia, yes, memang sale saya meletup lah last week. Alright, faham tak? Itu soalan pertama untuk jawablah daripada Kabilan. Nombor 2 dekat chat soalan. Bagaimanakah untuk mendapatkan orang luar negara untuk mempercayai you? Nombor 2 jawapan dia adalah you kena ada lots of followers. Nombor 1. Social media you kena ada lots of followers. Nombor 2 you kena ada Google SEO lah. Okay, bila orang search dekat Google, dia akan nampak you kat atas. Alright, for example, tadi saya dah beritahu kan dalam live saya kan. Okay, you need to be macam orang cari sahaja keyword company you, Solvy, dia terus nampak something like this. So overseas, orang overseas akan tengok something like this lah. Macam saya nak research tentang company dia overseas, so I will refer Mr. Google lah. Okay, you kena ada Google My Business lah. Alright. Ini contoh orang search Solvy, dia terus nampak dekat keyword tadi kan, nampak Solvy Sdn Bhd software company Malacca. Alright. Itu jawapan dia. Okay, and then you punya social media janganlah tak sampai 1000 you punya likers dan followers. Alright, kena tinggi lah, baru orang nampak macam trusted lah. Sebab orang luar negara dia search by Mr. Google and dia search you by social media platform. So you need to be presence. Saya panggil dia adalah you kena ada omnipresence lah, omnipresence.
Okay, ini teknik omnipresent means you be present at TikTok, you be present at IG, and you be present at FB, and you be present at Twitter. Alright, LinkedIn, jangan lupa. Okay, sebab semua benda ni company saya Solvy dah buat. Okay, kita akan berada di semua platform. For our own, we have customer from overseas also. Pengetahuan untuk pengetahuan tentang perempuan lah. Okay, Solvy pun kita bukan customer kat Malaysia saja, kita ada daripada Indonesia, Thailand, Singapore, India sikit. Right, so how they get to us maybe from the Google lah. Even though I tak buat Google Ads, right? Maybe ada kawan dia orang recommend, they Google, they jumpa kita and they see the TikTok, IG, Facebook, Twitter, LinkedIn dan sebagainya lah. One more, you need to have a YouTube channel lah. Forgot pula nak cakap. Okay. So itulah jawapan saya. Memang banyak kerja lah. That's why position marketer tu diberi gaji yang tinggi. Kalau you tahulah kan. Kan banyak benda nak kena buat kan. Yes, that's the true facts lah about be present in online marketing. Okay. Kalau nak attract people, make people trust you, inilah you kena buat. Banyak kerja, tapi itulah hakikat. Cerita hakikat. Okay. Alright. Selain tu yang lain ada tak soalan daripada Kabilan? Boleh check kalau you segan. Kalau nak keluarkan suara pun boleh. Alright, sekarang ni saya tengah fokus dekat soalan dekat Kabilan lah. Okay, bagaimana untuk follow up tanpa menjengkelkan prospek? Alright, you kena make a kupon lah. Strategi kupon. Okay. Bila kita follow up, kita jangan tanya nak beli atau tidak. Nak beli atau tidak. Kita offer dia lagi. Kan, contoh dia hari pertama dia tak langgan kita atau tak beli kita, hari kedua kita follow up, kita bagi extra kupon. Kita make a discount. Okay, saya just nak inform je. Contoh dalam ayat WhatsApp follow up kan. Saya nak inform, okay, kalau puan jadi dapatkan servis ni, puan jadi, bos jadi ambil barang saya boleh tambah sikit kupon. Nampak? So you kena ada Godfather offer lah dalam follow up. Bagi dia advance, extra daripada biasa. Sepatutnya bos puan tak boleh dapat benda ni, tapi sebab saya tengok mungkin bos puan masih lagi berfikir, saya faham, that's why saya nak offer inilah kalau setuju. So dia tak menjengkelkan. Okay. Normal lah kan. Okay, you need to craft follow up offer pula. Nampak banyak benda kan. So follow up pun, kenapa you all follow up sebelum ni tak jadi, because you maybe follow up the same thing. Dia tak dapat extra things, tapi bila you follow up orang tapi you bagi extra, okay, something benefit, benda tu mana I boleh fikir untuk you all kan. You all fikir sendirilah, you punya business, what's the extra things yang you boleh bagi. Sometimes benda tu tak perlukan cost. Alright, contoh kalau jual produk ubat kurus, okay, you boleh bagi e-book, you boleh bagi group WhatsApp consultation nak kurus. Alright, so kita ni kena creative thinker lah. Tak boleh lah, ingat kalau nak bagi offer je, nak bagi ni je kena buang harga. Tak semestinya, you tambah value. So bila you follow up prospect, you tambah lagi value. Sepatutnya tak ada benda ni bos, tapi dah saya follow up, tertanya, saya nak offer lah extra things ni. Kalau setuju, bolehlah balas WhatsApp saya dan kita proceed pembelian. Okay. Temu janji dengan lebih mudah. Okay, dia sebenarnya bila prospek you faham the vision, okay, bila kita jual barang atau servis, sebenarnya you kena pandai jual vision. Ambil point saya ni. Okay, saya nak share kepada tuan-puan dalam ZKM ni, my experience as a salesman lah sejak 2009 sehingga sekarang. Okay, bila saya menjual, saya bukan jual produk tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak fokus produk, tapi saya jual vision dekat dia. Antara ayat yang kita nak make sure dia boleh terpengaruh influence dengan kita kan, supaya dia mudah untuk appointment dengan kita ke, dia mudah untuk faham, okay, percaya kepada kita adalah you guna perkataan seperti bayangkan. Kak cuba bayangkan kak. Dululah saya gunakan. Kak bayangkan kak. Tahun 2010 masa tu TV LCD baru keluar. Kak bayangkan kak, TV LCD ni dekat rumah. Ada Astro lagi. Abang tak payah tengok dah bola dekat kedai mamak. Cik abang tengok kat rumah aja. Tak ada risau sangat, betul tak kak? Bayangkan kak kalau jadi macam tu, happy tak? Rasa selamat tak? Kan? Kalau tidak,
Tiap-tiap malam abang pergi je kedai mamak kat bawah, entah jumpa siapa, bukan tengok bola. Nampak? That's the point. You bagi vision kepada you punya prospek. Jangan asyik tentang produk. Nampak tak tadi? Saya nak jual TV LCD, saya nak jual Astro. Masa tu TV LCD 3,000 4,000 guys, bukan macam sekarang tahun 2010. Saya tak tekankan langsung TV LCD tu dia punya spek kan. Berapa inci, berapa pixel, berapa dia punya quality clear dia. Itu customer tak faham pun. Tapi ramai daripada you guys, saya faham, you guys focus the product. Tapi you tak focus the vision. Dream customer, desire customer. Fokus kat situ. So dia orang bila faham, oh aku nak kena beli ni sebab macam ni. Baru dia akan senang appointment dengan you. Setuju dengan apa you cakap. Itu point saya. Back to basic. Yes, Mr. Wan, I punya, saya nak jawab kan. I punya style adalah I will follow up until dia block. Tambah pula I ada sistem automation WhatsApp kan. Lagilah. I can follow up dia sampai dia block lah. Sebab follow up tak perlukan cost mah. Kan? Kecuali lah kita nak kena follow up bayar Facebook ad retargeting, of course lah kan. Selagi saya boleh follow up, selagi itulah sampai nombor tu kena block. Okay? Tapi saya bukan follow up buta-buta. Janganlah follow up buta-buta, orang akan rasa tak shock. Tapi kita follow up, kita bagi extra things. Okay? Sometimes dia orang ni buat liat lah, saya panggil liat kan. Too much thinking lah customer kita ni kan. Too much to research. Bukan dia tak berminat. You punya business atau produk. Tapi certain of psychology customer, dia orang punya perangai, dia will suka compare. Okay, dia suka compare. Alright? Samalah kita pun nak beli barang, kita will compare others. Alright, that's why you kena ada you punya USP kan. Ada yang bagi extra offer. Alright, tapi tak semestinya offer tu adalah buang harga guys. Okay, bukan buang harga. Maksud saya, you bagi extra value. Value yang kompetitor you tak bagi, you bagi. Contoh macam Solvy lah. Saya nak bagi tahu saya siap tuan-tuan puan. Business Solvy macam ni, software ni dalam Malaysia tak ramai kompetitor. Tapi still ada tuan-puan. Kami ada kompetitor kami. Tapi bila saya bagi value dari segi apa? Okay, you beli software, you dapat kelas, you dapat ZKM macam ni, you dapat panduan, you dapat itu, you dapat ini. Itu yang menang berbanding kompetitor kami. Alright, our USP. That's why kalau nak tahulah kan, dari segi harga kami lagi mahal daripada kompetitor. Terus terang saya beritahu. Saya mengaku Solvy tak murah daripada kompetitor. Tapi I don't care because I have value. Saya tahu I punya harga like this because my company has this value. Okay? Di mana kita ada support kat belakang, kita ada update kat Telegram, ajak orang join live. Okay? Tapi kalau ada problem tu adalah problem user tu sendirilah. Dia tak tengok email dia tak tengok Telegram channel kan. Bila kita update, suruh update. Bila kita ada buat live, ada workshop, dia tak nak tengok. So, that's not our issue anymore. Okay, we try to be the best untuk serve dia. Tapi, yelah, takkanlah saya nak pergi ketuk rumah dia kan. Alright, for example lah, okay, bukan you all lah, orang luar kan. Dia beli software saya, 249. Takkanlah dengan 249 tu, saya kena pergi rumah dia, pergi duduk sebelah dia, pergi ajar dia depan muka kan. Sama lah macam kita beli textbook dekat universiti. Siapa pernah masuk universiti, you will know lah the textbook bukan harga RM24. The textbook, okay, you pergi universiti, you beli textbook dia harga 200 over, right? 200 over. Tapi adakah author, penulis buku teks tu kena datang rumah you? Tak kan? You pandai baca sendirilah, tapi we give extra. Okay, kita kata boleh masuk ZKM macam ni kan. Saya blast SMS kepada semua yang membeli. Tapi kalau dia orang tak, dia orang ignore, itu bukan di luar kontrol saya lah. Okay, alright. Jika produk kita mahal, perlukah kita terus letak harga dalam iklan dan poster? Kadang ada grup Facebook dia tak mahu approve selagi kita tak letak harga. Bagi saya tak ada masalah, letak aja harga. Alright, asalkan kita tahu kita punya market macam tu. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya belajar kan bila saya buat bisnes Solvy ni guys, sometimes dulu saya tak belajar, saya ingat lagi buang harga lagi banyak untung saya dapat, lagi banyak sales saya dapat. Sekarang ni lagi saya naik harga lagi untung, lagi banyak profit tuan-tuan dan puan-puan. Sebab you kena faham, jangan kita buang harga sebenarnya kan. Sebenarnya kita sebagai komuniti usahawan,
kalau kita buang harga sampai tahap bogel, masa tu you akan suffer. Right? Ramai sebenarnya nak sangat sale sampai sanggup buang harga. Okay? Sebenarnya dia dah lupa, okay? Dia dah kena bagi value, guys. Alright? Kenapa takut nak jual harga yang, maksud saya berpatutan lah. Bukanlah kata mahal. Okay? Berpatutan dengan apa yang you give lah, kan? Sebab you perhatikan bisnes dekat luar sana. Okay? Bila you tengok Starbucks. Kalau ikutkan kopi tu kan, RM22. RM22 orang sanggup je beli. Tak ada masalah pun, tak pernah bungkus pun bisnes Starbucks. Alright? Kalau nak kata dia mahal, memang mahal lah kopi RM22. Benda tu kalau you boleh dapat dekat kedai mamak pun RM3-4. Ataupun you pergi kedai biasa lah, kopi biasa RM10 you boleh dapat kan. Tapi you pergi Starbucks RM22, RM23, RM24, RM18. Tapi people sanggup, willing to pay. Alright, as long you bagi value. So kalau you bagi value banyak, you boleh maintain you punya harga, tuan-tuan dan puan. Harga ni skeptical. Okay, kalau you buat business, you dapat customer yang orang kata apa, tak setuju dengan harga you, ataupun dia kata harga you mahal, that is not your customer. That is your not segmentation customer. You silap buat marketing, you jumpa customer yang persoalkan harga. Tapi you tahu harga ni dah memang berbaloi dah. Memang betul lah diletakkan kan, bukan mahal sangat dan bukan murah. Tak boleh lah murah, everything murah kan, sebab kita ada overhead. Kalau anda owner business, anda perlu kira tahu overhead you macam mana kan. Right? Okay, kita tak dapat prospek sebab tengok harga mahal. Okay, tak ada masalah. Kalau kita tak letak harga, kita dapat prospek, lalas tak closing juga. Penat balik dekat WhatsApp, you know. Sometimes biar kita punya leads yang masuk tu quality, guys. Kalau you jual produk mahal, okay, macam apa Solvi lah, okay. Dia tengok sebenarnya lah, kalau bagi saya, kalau produk itu senang faham, tak perlu explain banyak, boleh je letak harga, tak ada masalah. Tapi produk saya Solvi kan, software saya ni tak boleh nak letak harga terus dia pandai, dia faham terus, dia tak boleh. So kita kena tarik dia juga masuk dalam WhatsApp, cerita pelan-pelan kan, tanya dulu macam mana kan. Tapi saya selalu next lah. Dulu saya pun jual saya punya software lah. Saya sendiri jual tau. So saya banyak next customer yang masuk, saya tengok komputer tak ada, laptop tak ada. Bila sebut 200 lebih mahal, okay tak apa, next. Saya terus tak layan sebab saya tahu this is not my customer. So I ada banyak lagi, I don't care. Alright, so okay je saya next sahajalah, because that's not the level that I'm looking for kan. Takkanlah saya nak jual teknologi software saya ni harga RM24.90. Tak worth it lah kan. Benda tu kita keluarkan kos tinggi, nak bayar kepada developer, gaji tiap bulan, server lagi, customer service lagi saya kena bayar gaji, admin lagi, admin account lagi. Benda tu kena kira guys. Okay, income tax lagi. Sekarang ni kami dah sedia berhad, you know. Office lagi, okay, Zoom account, okay, banyak tak? Okay, nampak saja benda tu bukan fizikal, tapi banyak overhead dekat belakang. So that's why kita letak harga tu, bagi saya dah okay dah sebenarnya. And then tapi kalau dia kata oh mahal, tak apalah, I tak ada masalah, I next sajalah. Okay, alright. So itu bagi saya lah. Okey, sebenarnya saya tengah tengok you punya soalan, okey. Sementara tu saya jawab yang lain. That's why, okay, that's why sebenarnya macam ni guys. That's why kalau you nak bersaing dengan Shopee seller, memang you ke laut lah, okey. Shopee ni tak tahulah, ini pendapat saya lah. Kalau you tak setuju, you tak boleh setuju lah. Bagi saya, Shopee ni sesuai untuk supplier yang main. Kalau you perasan, supplier je yang boleh buat untung dekat situ. Saya adalah kenalan, yes, tengok jualan pun mantap, terbaik kan, jualan banyak. Tapi bila kira-kira balik, Allah, profit kesiannya, saya tengok, saya tunjuk saya punya profit dalam My Business Solvi, dia terkejut. Okay, alright. So, kalau kita nak ikut culture Shopee, Shopee tu bagus
for consumer is very good. Okay, senang nak cari dan sebagainya. Tapi the community seller dalam tu yang bertindak yang tak bagus lah. Buang harga. Okay, kadang-kadang sampai untung RM1. Kan, untung RM1 satu barang. Buat apa kan? Waste time. Alright. Semata-mata nak dapat save yang pasal sanggup susah payah untung RM1 je. Alright. Kalau supplier tak ada masalah. Ini kalau bukan supplier ni macam mana? Alright. So jawapan dia, okay, kawan saya ramai jual produk 5 kali ganda mahal daripada Shopee. Barang sama. Tak ada masalah. Sebab you kena faham. Benda ni orang tak faham. Okay, pembeli di Facebook, dia tak sama dengan pembeli di Shopee. Dia orang ni macam dunia yang lain. Yang biasa beli kat Facebook ni, dia takkan membeli dekat Shopee. So kawan saya dah buktikan, dia jual barang yang sama, 5 kali ganda lagi mahal. Tapi barang tu sama je. Dekat Shopee pun boleh ada, still dia dapat jualan dekat Facebook lah. Alright, sekarang ni ada TikTok Shop. Alright, TikTok Shop boleh letak kat situ, tapi you kena tahan lah 3 minggu baru dapat duit kan. So biasalah company e-commerce baru keluar, dia bagilah macam-macam. Macam dululah Shopee dapat macam-macam. Sekarang ni dah kedekut, free shipping dah susah dan sebagainya kan. Tapi culture dekat Shopee tu bagi saya sangat susah lah guys. Okay, sangat susah lah guys. Unless you punya produk memang tak ada kompetitor sangat lah macam saya punya software. That's why bagi saya nombor 1 sebelum you buat marketing, nombor 1 adalah produk. Okay, nombor 1 adalah produk. Kalau you nak bersaing dengan mereka, you tak boleh lawan. Jawapan saya, jangan bersaing dengan seller dari Shopee. You tak boleh lawan. You akan sakit. So you cari you punya blue ocean. Okay, dalam marketing kita panggil terma tu blue ocean guys. You cari you punya blue ocean. Maksud dia, you cari prospek-prospek yang memang bukan pembeli dari Shopee. Lautan biru. Maksud dia orang-orang ni memang tak tengok Shopee punya orang. Okay, kalau you nak compete, memang you kalah. Surrender awal lah cakap kan. Sebab dia orang buang harga, dia orang supplier, dia orang sanggup untung RM2, RM3. Sebab dia orang supplier. Tapi kita ni, dengan supplier pun kita kena charge dan kita lagi nak ambil untung sikit kan. Pun dia kata mahal dah. Sebab Shopee tu dia boleh review kan. Dia boleh check dekat keyword, dia akan keluar semua. Dan dia boleh listed yang mana paling murah, paling mahal. So that's the issue lah. So you cari ada marketing segment yang bukan pembeli di Shopee. Jawapan saya, tak boleh lawan. Lawan pun tak menang. For what? Alright, so better we bertindak cerdik, we cari the blue ocean. Contoh, kalau you jual produk gadget dekat Shopee, memang you tak boleh untung punya guys. Contoh you nak jual benda ni kan, holder ni kan. You nak jual berapa? Takkan you nak ambil untung RM10, memang tak lepas lah holder ni. Alright, so what you do? You cari segmentation dekat Facebook, cari yang golongan umur senior sikit, alright. Tapi dia nak beli benda ni juga. Umur 40-an ke atas, dia memang tak pandai beli kat Shopee. That's tempat tu you boleh markup. Okay, ikut you punya keuntungan, profit yang you nak. Alright, sebab kalau kita bersaing, takkan menang. Takkan menang. So tak payah bersaing. Macam itulah marketing. Tak payah bersaing, tapi kita pergi cari fresh market. Okay. Kita buat ads kat Facebook umur 40 tahun ke atas. Kita buat Facebook Live dekat marketplace. Okay, marketplace ni tak bersaing sangat. Alright. As long as you punya offer menarik, presentation you cantik, you akan dapat lah. Itu point saya lah, apa yang saya kongsikan lah. Dalam Shopee banyak token. Supplier lah. Okay, memang tak boleh buat apa. You nak lawan macam mana dengan dia orang? Dah dia orang yang ambil barang tu daripada China dengan volume yang besar, that's why dia orang boleh untung. Dia orang main volume. You pula kena main margin. Memang tak boleh lawan. So you need to find people yang bukan beli kat Shopee. Kalau tidak, waste time lah buat business. Okay. Alright. Nombor 5 tadi, Kambilan. How to bertindak balas terhadap sebarang bantahan dan membuat prospek kita berkata ya selepas buat presentation. Okay. Ini di bahagian convince lah. Okay, nombor 5 ni kan soalan daripada Kambilan. Ini di bahagian pitching, convincing people. Okay, yang bahagian closing lah. Okay, so you need to show proof. Kan kalau dia bantah, tak macam ni, you show proof. Okay, sebab saya pernah deal dengan customer-customer yang suka
buat objection. Tapi saya object balik, saya tunjukkan proof. Ini proof. Nampak tak? Ini saya tunjuk result ni. You boleh check. Tuan boleh check sekarang. Nampak? So dia akan slow down and then baru dia akan follow. Okay, jawapan dia you need to show a valid proof. Tunjuk bukti yang jelas. Kalau dia bantah, dia tunjuk bukti. Dia bantah, dia tunjuk bukti lagi. Samalah kalau customer tu kan, dulu masa saya closing, customer tu bantah. Dari segi contohlah software saya lah kan. Saya tak tahu nak tunjuk produk apa kat you all kan. Produk saya software. Okay, dia kata ini memang kena ban ni. Buat. Ni saya boleh buat. You tengok I punya page. Berapa banyak share dapat. Kalau benda tu tak boleh buat, confirm. Nampak? Dia tengok. Nampak? Dia jadi tersenyap lah. So, sebagai seorang usahawan, you kena ada prepare you punya bullets lah. Bullet dari segi bila ada objection, you tunjuk proof. Proof yang boleh cover that objection from customer, from your prospect. Itu dipanggil handling objection lah. Nombor 6, investment. Okey, nombor 6, bila orang tengok investment, kenapa dia tidak membalas adalah you tidak, orang kata apa, ada social media influence yang tinggi lah. Alright. Okay, sebab zaman sekarang ni zaman scam, and then bila you punya positioning company ataupun positioning you punya team tu tak berapa cukup kuat, prospek dia, keraguan prospek tu tinggi. Dan dia nampak pula perkataan investment kat situ, that's why dia akan senyap. Means dia buat apa? Dia senyap tu, dia pergi research. Tapi kalau you punya positioning, okay, branding you kuat dekat social media, dekat Google, banyak review, okay, walaupun you keluar perkataan investment saja, dia tidak keraguan tinggi, so that's why dia akan reply lah. Soalnya prospek yang bila tengok perkataan investment ni dia senyap, means dia ada buat kerja kat belakang. Dia pergi cari you. Dia pergi Google, research about you. Okay, so you need to ada branding lah. Tapi benda tu bukan, orang kata apa, dia takes a lot of time lah. Bukan sekarang you dapat result tu lah. Macam Solvi lah, we also need 2 years guys. 2 years guys untuk dikenali di market kami kan. Barulah orang kata orang nampak. So need to put more effort lah. That's why benda ni tak boleh buat seorang-seorang guys. Okay, dari segi branding. Bila branding tinggi, keraguan orang makin low. That's why ada founder, business owner yang sanggup bayar billboard mahal. Perasan tak? Billboard tu sebenarnya bukan dapat sale, tapi untuk branding, supaya orang tu kurang keraguan. Dia punya agent, dia punya dropship boleh cakap, ni company saya kat billboard ada kat highway, bukan murah tu tau. Betul lah. Nampak? Customer akan mula kurang keraguan. Tapi kalau dia jumpa you punya business tak wujud kat billboard, tak masuk TV, tak ada surat khabar, tak muncul kat mass media, so keraguan tu tinggi lah. And then you guna pula perkataan yang you know quite famous untuk orang rasa ragu-ragu, investment, pelaburan, okay. So dia orang akan senyap, dia orang akan pergi reply, research kat belakang. So what you need to counter adalah you must give information, info yang jelas sekali dengan proof. Untuk counter balik dia orang punya keraguan. Nombor 7, sangat mahal dan tidak mempunyai wang. Next. Tak payah balas apa. Thank you so much, I find other person. Sebab itu prospecting yang tak kena lah. Okay, mungkin marketing you dapat orang yang low class. Okay, maybe you punya business adalah perlukan mid-end punya class, high-end punya class. So dia kata saya tak ada duit dan mahal, okay, bye, next. Alright, no point. Okay, no point. Kalau orang tu keluarkan duit dia pun, dia macam ni, dia memang tak ada duit, tapi sebabkan you convince dia gila-gila, dia ambil juga duit simpanan dia, join you punya program. Apa akan jadi? Orang macam ni akan jadi virus untuk you. Dia akan tekan you gila-gila. Setuju tak cakap saya guys? Tuan-tuan. Okay, so kalau lah say you jual barang mahal, barang yang harga lebih daripada 200, 300 tu consider mahal lah dalam market Malaysia sekarang kan. Below 100 tu kira biasa lah. Okay, 200, 300 and above ni, once you dapat customer yang dia kata dia tak ada duit, dia rasa mahal, tapi you convince sampai dia ambil juga, percayalah itu customer yang akan cari problem, yang big problematic customer. So better I memang tak nak. Because sometimes one virus dia akan bawa lagi ramai virus datang saya punya business. Itu I punya experience lah. Okay, itu
Okay, kalau you dah set, business you memang harga macam ni, tapi dia kata mahal. Next je, tak boleh buat apa. Okay, kalau dapat save pun pening kepala je. Waste your time in future, waste your time. Saya dah kena guys. So apa saya buat? Saya refund lah. Get lost from my business. Okay, banyak I refund. Alright, so lepas tu I dah ambil iktibar lah. Okay, ambil pengajaran. When jumpa dengan, sometimes we must say no to prospect. Okay, ingat ayat ni. Sometimes must say no. You kena learn to say no. Saya kadang-kadang bila masuk, contohlah saya nak jual software saya 249, dia masuk dia kata mahal ataupun kenapa tak bawah 100. Saya reply apa? Okey, tak apa, thank you lah kak, nanti minta maaf lah sebab WhatsApp tak apalah, nanti kalau kak tak setuju, kalau kak rasa mahal, tak apa, abaikan je lah produk ni. Sometimes dengan prospek saya say no. Tak apalah puan, tak payah belilah software ni. Saya cakap terus terang sebab saya tahu kalau dia beli pun ini akan bawa banyak masalah. Buang masa kita kan. Last kali kita kena refund juga. So what for? No point. Okay, you kena, sometimes you kena reject you punya prospek. You kena pilih you punya prospek sebenarnya. Alright, percayalah cakap saya, in one level you akan berada di tahap you dah pandai reject prospek. Tak semua orang you perlu tukarkan dia kepada pembeli sebenarnya. Hakikat dia, tak semua orang masuk WhatsApp kita semua itu patut beli produk kita, tak perlu. Tak semua. You kena filter. Sebab bila you silap, dia akan bawa banyak efek problem to your branding. Sebab mulut orang ni sangat bahaya. Okay, bila benda buruk, dia akan sampaikan lagi 10 orang, 15 orang. Kalau kita buat benda baik, dia akan sampaikan 3 orang saja. Alright, so untuk jaga nama baik, untuk jaga you punya branding, so sometimes you say no to prospect. Dan walaupun dia ada beli, kalau kita tengok macam tak boleh nak bekerjasama, kita nak bantu pun dia tak nak dibantu, dan agak kurang adab kat situ, saya terus refund sahaja. Okay, walaupun kadang-kadang dia buat perangai, dia tak nak kita refund, dia insist tak payah refund, kita refund juga. Alright, okay, you kena ada you punya standard. Be confident guys, jangan risau. A lot of customer out there yang perlukan you punya business atau produk. Nampak? Okay, alright. So ada lagi tak soalan? Okay, kalau ada boleh nyatakan di ruangan chat. Okay, kalau sudi nak tanya kepada saya lah. Alright. Kalau berani, keluarkan you punya suara pun boleh. Up to you lah, yang mana you rasa selesa lah guys. Okay, this is the time untuk tanya soalan. So jawapan-jawapan saya bagi tadi bukan technical, tapi itu adalah knowledge yang saya punya experience lah menghadapi pelbagai jenis prospek dan pelanggan. Saya dah serve a lot of level of masyarakat lah. Ada high end sampai ke low end. Okay, so diorang ni ada pattern-pattern. So you must understand you punya market. You punya produk ni untuk golongan macam mana, you must understand. Dan golongan macam ni, how they react, what they want, what they love, what their objection, what's their problem. Sometimes you kena ada list down certain prospect you reject. Okay, reject. Tambah yang buat service. Lagilah, you kena reject prospect. Tak boleh semua beli. Bahaya. Nanti you akan tahulah. Kalau kena dengan kadang-kadang seorang je buat hal, dia dah ganggu you punya emosi, kan, bagi you stress, tension, kan, buat apa? Kita nak business happy. Alright? Okay, zero cost marketing. Dia memang ikutkan macam ni lah tuan-tuan. Memanglah dia tak sama dengan 5 tahun lepas. Okay, zero cost makin lama makin susah. Dulu saya post dekat Facebook group tahun 2017 lah kan. Memang senang je dapat prospek. Marketplace pun pump saya letak memang senang saja. Okay, dia banyak faktor lah. Memang dia, contohlah Facebook ni, algoritma dia memang dia disengajakan untuk kurangkan organik. Okay, for example, Facebook page. Dulu kalau you punya follower ramai,
100,000 follower. Bila you post, 15% akan nampak secara organik. Tapi sekarang 5% sahaja yang nampak posting dekat Facebook page. Mana yang lain? Okay. Kerana beberapa faktor. Okay. Sejak kewujudan TikTok, pengguna dekat Facebook makin kurang. Nombor 1. Nombor 2, baru-baru ni dikeluarkan Reels. Bila you buka Facebook kan, dia ada Reels. Nombor 4, 1, 2, 3, 4 dekat newsfeed akan nampak Reels. Bila orang klik Reels, orang akan sesat dalam Reels tu lama. Okay. So Zero Cost sekarang trending pergi ke short video, Reels, Instagram Reels. Kena banyakkan konten dekat situ. Okay, marketplace makin lama makin kurang kerana Reels dan TikTok. Okay, dulu ramai lepakkan marketplace, tapi pengguna marketplace pun dah tersesat dalam Reels dan TikTok. Sebab Reels dan TikTok ni bila you tengok, dia boleh makan you punya masa. Tak sedar tuan-tuan puan, you keep scrolling, tengok dah setengah jam dah. Itu punca dia. Dulu tak ada benda ni. Okay, dulu Facebook group newsfeed sahaja kan. Okay, sebabkan perubahan consumer behavior, social media behavior zaman sekarang macam tu, guys. Alright, so that's why the effect bukan sahaja kepada Zero Cost, tapi kepada Facebook Ads juga, yang makin lama makin mahal sebab tak ramai orang consume konten-konten dekat newsfeed. Ramai orang pergi ke Reels. Dia dah masuk Reels kan, layan kat Reels. Right. Dalam Reels tak ada iklan. Dan ramai jugalah pengguna kan. Dulu contohnya saya lah. Saya dulu pengguna tegar Facebook. Every day I will open Facebook. But nowadays I open TikTok more than Facebook. Terus terang saya cakap. Saya buka TikTok lagi. Facebook saya buka juga tapi kurang. So kalau benda tu happen dekat saya, it will happen to other people. Orang-orang yang 35 and below, dia dah lari tune dah. Dia dah terbahagi dua dah. Kalau yang tengok youngsters lagi lah, totally TikTok. Right? Totally short video. So Zero Cost marketing still valid, tapi you need to choose trending dia, platform kat mana, placement kat mana. Okay, sekarang memang masa Reels and TikTok content. Right? Itulah jawapan dia. Okay, jawapan untuk Fiza. Alright. Kalau you produk baru, you tak ada branding. Belum lagi kan? Right, nak recruit agent. Kalau you recruit tanpa modal, senang dapat quantity. Tapi you akan dapat banyak katak yang melompat. Term dia saya panggil katak, Fiza. Benda tu kena dekat saya. Of course lah, you tengok Solvi pun kita ada buka affiliate. So yang daftar affiliate 9,000. Yang hanya maintain sampai sekarang 300-400 orang sahaja. Because tak ada modal. So bila tak ada modal, ramai orang datang kepada you adalah mindset nak mencoba-coba. Bila nak mencoba-coba, dia cuba jual produk you 1 week. Tapi kalau dia tak dapat jualan, dia akan melompat mencoba-coba yang lain pula sebab bila dia buka TikTok, ada je iklan. Nak berniaga tanpa modal, boleh dapat 5 angka. Joinlah saya. Bukan you je recruit. Ramai lagi orang kat luar recruit. Alright. So jawapan dia, kalau buka tanpa modal ni, kekurangan dia adalah awal-awal seronok, lama-lama letih. Saya betul siap. Lama-lama you rasa letih, bosan dan orang kata apa, fed up. Fed up dengan kata-kata yang melompat-lompat di sana sini. Alright. Dan kalau you buka modal pun susah juga, betul tak? Akan datang, dia takut nak keluarkan duit sebab produk you baru lagi. Dia rasa macam boleh jual ke produk ni? Tak ada orang kenal pun, influencer pun tak ada bawa, Facebook page pun masih baru, konten pun tak banyak. Dia rasa takut macam tu pula. Walaupun kalau tak semestinya, Fiza, kalau orang tu sanggup bagi duit untuk jadi ejen kita, orang tu akan jadi fighter kita. Tak semestinya. Sebab saya dah test. Orang yang sanggup bayar duit untuk join bisnes kita, orang tu adalah suka shortcut. Setuju tak, Fiza? Orang yang ada duit adalah orang yang suka shortcut. Karakter dia macam saya lah. Saya ada duit. So I sanggup bayar parking, orang kata apa? Parking apa tu? Apa dah?
Parking yang VVIP punya. Valet parking. Dekat Pavilion, saya sanggup bayar valet parking tau. I don't care. RM60. I bayar valet parking RM40 guys. Masa I pergi Bukit Bintang. I ada duit, I nak shortcut. I sanggup bayar valet parking RM40, bayar lah. Kita ada duit. Kita tak nak yang parking yang kena naik atas, kena, banyaklah, banyak. Kita nak shortcut. I bayar RM40. Orang tolong parking untuk saya dan bila saya keluar, orang ambil kereta tu untuk saya. So I ada duit, I boleh join you as a agent. Tapi bila I invest, what I want is a shortcut. I nak result, I nak untung. Tapi I tak nak usaha pun. Itu yang isu apa yang saya dapat. So Fiza mungkin tertanya-tanya, ni macam mana nak buat ni? Nak buka modal tak boleh. Nak buka dengan modal pun macam Sifu cakap, macam problem. So apa jawapan untuk Fiza? Nak mencari agent, downline, dropship, affiliate yang terbaik adalah jawapan dia adalah you punya regular customer is your affiliate or your punya agent. You kena cari peminat produk you. Mereka akan buat dengan minat, dengan ada soul, dengan ada jiwa dekat produk. Mereka suka produk you. Mereka itulah you punya fighter. Alright? You buka lah yuran pendaftaran tak mahal lah, RM20 commitment fee untuk customer-customer yang minat. Right, jangan bagi free pula. Just a commitment fee, nak tengok dia orang commit atau tidak. Okay? Itu jawapan dia. So samalah macam saya punya sekarang. Saya nampak benda ni. That's why kalau orang tu nak join Solvi, saya tak minta duit dah. Sebab I tahu ini Taraguna punya. Bagi duit nak senang. Ini orang kena invest dekat kripto lah. Tapi kripto pun you know lah, dah crash kan. Yang mana invest kat Luna. So mindset macam ni, diorang kena buat investment pelaburan lah sebab diorang nak autokaya.com. So I tak suka dah buka apa tu fighter-fighter yang bayar duit. Sebab tak guna pun. Bila diorang bayar duit, kita ingat diorang akan bagi komitmen sebab duit dah keluar. No. Diorang mencari kesenangan, mencari shortcut. Okay? Sebab saya dah try. Saya rekrut agent Solvi, buka RM100. Nak join kena bayar RM100. In the end lagi tak jalan. Tak jalan juga. Tak jalan. Sebab dia orang tak minat. Dia orang nak cari duit. Dia orang cari income dengan mudah. Dia orang ingat money make money. Tapi mana boleh. Money setakat invest RM100 nak dapat beribu memang tak . Okay. Alright. So agent terbaik adalah our loyal customer. Cari balik loyal customer kita tengok pattern customer tu setiap bulan beli kan. Kita tengok customer ni sempoi je, itulah you punya fighter. So cara nak dapat agent, you kena banyak jualan lah. You kena buat banyak jualan supaya dapat banyak customer. So bila dapat banyak customer, you punya loyal customer makin banyak. Itulah you punya fighter. Mereka akan buat produk you dengan hati. Sebab mereka suka produk you. Mereka suka you punya services. So mintalah fee commitment RM10, RM20 daripada you punya loyal customer. Samalah macam sekarang, saya punya strategi dalam rekrut. Sekarang ni saya tak buka dah open recruit. Dulu saya buka open recruit. So banyaklah rekrutmen terjadi sampai 9,000, 10,000 rekrutmen. Last kali ciput je yang bergerak. So better I fokus dekat quality rather than quantity. Itu yang apa terkena dekat saya lah. Saya slide my face lah. Right? Now I lebih suka jaga quality. So that's why business saya sekarang Solvi, anda yang join ni, kalau anda ni rakan niaga Solvi, you perasan grup WhatsApp saya satu grup tu je. Saya tak akan buka 2-3 dah. I don't want quantity, I want quality. That's why I filter, dapatlah satu WhatsApp group. Itu je lah fokus. Yang ni I tak fokus dah. Sebab I tahu in the end sama je result. Kita fokus kepada quantity, benda sama kita dapat. Penat lagi ada. Nak melayan lebih ramai orang. Okay. Alright. So 2 point yang best lah. Apa yang pengalaman lah benda ni. Dulu saya ingat bila nak ada agent, dropship, affiliate ni, saya macam orang kata apa, buat gila-gila lah. Oh jomlah join. Saya ingat ramai orang join, maka bisnes saya akan berkembang gila-gila. Tidak. Rasa sama je. Static juga. Because baru kita faham sekarang ni kena mencari quality. Right? Sebab apa?
Ini adalah reason dia, apa yang saya fikirkan. Because nowadays, bagi saya, manusia suka cari shortcut. Setuju tak? Kalau setuju, komen setuju. Makin lama, makin ke depan, tahun ke depan, manusia nak shortcut in everything. Nak shortcut in everything. Contohlah, you berak kan. Sekarang ni kan ada bidet yang bila buka pom, dia terus tembak air kan. RFID lagi. Apa lagi shortcut yang dalam kehidupan kita? Apa lagi? Berak pun nak shortcut tau sekarang. Dulu kena ambil bidet, kena corak macam ni kan. Sekarang buka su. Macam tu je. So bila manusia di train, everything must have shortcut. Contoh nak makan Grab food, nak makan Food Panda, shortcut. Lagi. Apa lagi shortcut dalam kehidupan kita? Semakin lama semakin di-shortcutkan. Okay, you nak pergi masuk GSC, TGV tengok wayang, shortcut. Tak ada dah pergi kaunter. Beli siap-siap makanan kat online, pop, terus pergi. Lagi. So, dia menyebabkan orang-orang ini bila masuk dalam dunia perniagaan, usahawan, dia mencari shortcut. Tapi dalam marketing, dalam usahawan, dia tak ada shortcut. That's why kalau you dapat banyak agent yang mentalitinya nak shortcut, nak mudah, memang susah nak bentuk guys. You buatlah motivasi macam mana pun, henyaklah sampai lunyai pun, tapi dia mencari shortcut, memang tak boleh. So better you find yang orang yang realize nak berjaya, kena put effort. Nak berjaya, kena buat betul-betul sampai jadi, orang inilah you jaga elok-elok. Biar tak ramai, tak apa, tapi pergerakan tu macam ninja guys. Tak ramai. Percayalah, you cari 30 orang, 20 orang fighter lah. 20 orang fighter dah ke depan dah. Sebab saya tengok balik saya punya agent Solvi, yang betul-betul buat pun 30 orang je, 30-40 orang lah. Itu pun dah okey je jualan. Ada je kan. Rupanya 30 orang je buat. 30-40 orang lah yang betul-betul buat. Yang lain tu kadang-kadang buat, kadang tak nak buat kan. Biasalah. Zaman sekarang ni persaingan banyak. Bukan setakat persaingan cari customer. Zaman sekarang ni persaingan cari orang untuk buat bisnes ni kita. Persaingan kita sangat tinggi. You nak cari agent, you nak cari dropship. Bukan zaman dulu dah guys. Sekarang ni nak berebut dropship tau. Okay? Dropship pun kita berebut. Tuan-puan tanyalah majikan-majikan yang masalah kekurangan pekerja kan. Mereka cakap zaman sekarang adalah masalah human power. Human, everything dah ni dirobotkan. Kami pun software jual untuk robotkan benda tu sebab we realize this is the problem. Okay? Sebab itu dia orang berniaga, dia tanya mana produk yang laku. Yes. Sebab itu minda shortcut dia orang. Dia orang nak jual produk viral yang dia akan melompat-lompat ibarat katak. Dia akan lompat lah. Produk you viral dia akan jual. Lepas tu lama-lama dia rasa macam susah je, dah sendu lah, dia lompat produk lain pula. So itu yang dia orang cari. Dia nak kata apa, dia tak boleh nak halang dia. Bukan ada sign agreement kan. Bukan you bayar dia punya EPF, SOCSO dan sebagainya untuk dia wajib kerja dengan you kan. Alright, dia jadi agent je. So that's the problem. Alright, that's the hakikat. It's normal, okay? Itu hakikat, okay? Kita tak boleh halang. Alright, sebab orang mencari benda tu. Orang sekarang ni nak duit dengan cepat. So kalau you nak dapat jualan banyak menggunakan orang, means you nak dapat sale banyak guna dropship, affiliate, agent, master cookies, you kena make sure you punya produk mudah dijual dengan cepat. Itu je keyword dia. Macam mana you punya produk boleh dijual dengan cepat, then you boleh dapat. Kalau tidak, you kena struggle macam saya struggle lah. Dalam Solvi saya struggle sebab produk saya, software saya, kalau you tahulah kan, bukan mudah dijual dengan cepat. Nature bisnes saya memang perlukan masa panjang untuk customer itu percaya dan beli. Dia bukan dalam satu hari orang terus beli, tidak. So that's why saya punya fighter tak banyak. Okay, dan I accept that. Baru I tahu, oh macam ni rupanya. Berbanding kalau kawan saya produk tudung kan, tudung. Ramai gila dia punya dropship. Ramai gila-gila lah sebab dia mudah jual dengan cepat. Untung kecil tak apa. Itu dah. Kalau you nak buat, you jadi founder, you nak jadi business owner, you buatkan produk tu, you masa buat research tentang produk, you make sure produk tu mudah dijual dengan cepat
untung kecil pun tak apa, janji senang buat jualan dan orang suka benda tu. Zaman sekarang lah. In future, I don't know lah kan. That's why you tengok ada setengah founder, dia sengaja buat kontroversi, dia sengaja buat back marketing, dia sengaja bergaduh kan, buat viral, konon-konon duit palsu lah, bergaduh lah, kena rompak lah. Sebab dia nak buat benda tu trending supaya agent dia mudah jual. Okay, you pergi tengoklah Jamu Mall, okay, City. Tengok dia punya marketing dia macam mana. Sebab dia nak mudahkan white cash dia, agent-agent dia jual. Alright, sebab dia nampak benda tu. Nampak? Orang suka benda tu. Okay? Alright. So itulah punca dia guys. Alright, buat macam mana kan? Trending dia. Trending sekarang. Okay? Trending ni disebabkan kita punya social media lah. Budak-budak zaman sekarang kan selalu digula-gulakan lah. Digula-gulakan kereta mewah. Beli rumah juta-juta kan. TikTokers yang tu saya tak nak sebut siapa lah kan. Bila digula-gulakan, menyebabkan psikologi mereka ni rasa everything ni senang boleh dapat, tak susah. Senang je, you je buat susah. Dia orang kata, saya nak buat tapi saya nak buat senang. Saya tak nak susah-susah. So that's why makin lama makin susah lah. Right? Itu sajalah. Sehingga kan saya pernah sampai satu masa, saya tulis kat status saya, I don't trust people, I trust system. Saya ada post dekat saya punya Facebook profile. Saya pun ada juga, kadang-kadang pun gelong juga, tuan-puan, saya manusia biasa, kadang-kadang saya stress juga. So that's why I letak dalam punya social media, I don't trust people, I trust system more. Sebab sistem takkan bohong. Sistem takkan pusing sana pusing sini. Sistem takkan gelong, tapi people gelong. Nampak? So baik saya trust sistem. Sistem dari sudut sistem agent, sistem marketing kan, iklan yang automation. Saya lebih percaya itu lagi daripada percaya manusia. Itu hakikat guys. Okay? Itu hakikat dia. Okay, alright. So ada Pak soalan lagi. Kan, alright. Ini saya share pengalaman lah. Dah tanya kan. Alright. So percayalah. Cari kualiti lah berbanding kuantiti. Kalau tidak terkena macam saya. Dulu saya cari kuantiti. Akhirnya tak dapat apa yang saya nak. Dapat yang kualiti juga. Tinggallah fighter-fighter saya lah. Alhamdulillah lah mereka stay. Sebab benda ni kita tak boleh kontrol. Kalau diorang nak jadi ejen kita, diorang jadilah. Diorang tak nak buat, takkan kita nak paksa kan. Kita tak ada apa term and condition dengan dia. Alright. Okay, ada apa-apa soalan lagi tak? InsyaAllah. Okay. Kalau tak ada, kita tamatkan dan kita jumpa hari Ahad ni pula dengan order sini part 2. Okay, hari Ahad malam pukul 9 saya akan share tentang order sini part 2. Alright. So tadi, sebentar tadi saya dah kongsikanlah beberapa point yang mungkin you akan nampak lebih clear lah. Sebab kita belajar daripada pengalaman orang ni best. Saya pun suka join sesi-sesi macam ni dengan orang yang lagi otai daripada saya lah, yang berniaga online sejak 2009 kan ada. So bila dia orang cakap tu, kita ambil point dia. Sebab dia orang dah lalui dah sebelum kita. Itu yang best tu. Taklah kita terlanggar kan. Alright. Dulu tak ada siapa nak advise saya tentang apa affiliate kan. Sebab saya main redah je kan. Sistem affiliate kat Malaysia ni pun tak ramai orang buat kan. Kita je yang nak buat. So redah je lah dulu kan. Okay. Lastly pesanan saya lah. Ni terakhir kalau tak ada soalan. Sometimes jangan overthinking lah. Okay, dalam sudut marketing ni, pemasaran online ni, digital business ni, business yang adalah online ni, sometimes you jangan overthinking sangat. You jalan dulu, tengok macam mana jadi. Gerak aja dulu. Okay, walaupun tak perfect, jangan risau. Jalan je dulu, tengok macam mana. Barulah you perbaiki, benda tak okey you buang, benda okey you improvise. Kadang-kadang bila kita structure, kita buat planning lama sangat tak gerak-gerak, akhirnya tak bergerak langsung. Gerak dulu, slow. Alright, poster tak ada lagi, tak apa, pakai yang dulu, Canva. Macam saya lah, saya nak buat sesuatu, saya gerak dulu pelan-pelan. Okay, lepas tu saya akan improve pelan-pelan. Alright, sebab benda yang penting adalah progress. Progress tu penting. Daripada progress tu kita akan dapat tengok pengalaman. Kita akan jumpa mistake, kita akan dapat pengalaman dari situ, kita improvise mistake kita. Alright, jangan takut. Okay, jangan overthinking sangat. Jangan kejar perfection, kejar progress. Some of us lah memang suka yang perfection, saya faham. Tapi ianya tak sesuai dengan bisnes digital. Kalau you jadi pilot kapal terbang, you driver kapal terbang, you memang kena perfection. Kalau you tak perfect, you mati. Jatuh. Okay, kita ni bukan pilot guys. Dalam marketing ni tak ada masalah you buat salah. Okay, tak ada masalah you buat salah sebab benda tu tak melibatkan nyawa, betul tak?
Tapi kalau you jadi driver kapal terbang, you tak boleh buat salah. Okey, nyawa orang tau. Okey. Roksyid Lemau, motivasi, kelas. Kebanyakan. Yes. Okey, Ros Muhammad, saya setuju you buat KPI. Okey, sebab kadang-kadang bukan masalah dia orang motivasi. Sebenarnya tak perlu motivasi. You nak cari duit, you buatlah. Kenapa I perlu motivate you? Alright. Kelas kita buat. Kadang-kadang lagi banyak kelas lagi tak jadi. Okey, so that's why kalau untuk ejen saya sebab kelas seminggu sekali sudahlah. Alright, yang penting adalah KPI lah. Alright, daripada situ biar kita dapat yang tak banyak tapi perform. Alright, cari quality sekarang. Saya setuju kalau buat KPI. Alright, in the end nanti apa akan jadi kepada kita tengok dropship kita ramai. Tapi bila buat event apa tinggal sikit je, kita akan rasa macam stress sangatlah. Kita macam apa masalah aku ni, apa benda lagi aku tak buat kan. Macam tu. So dulu saya pernah rasa macam tu, that's why saya buang, saya filter, saya tinggalkan satu grup WhatsApp tu saja. Yang lain tu you nak buat, you tak nak buat, you punya pasal, I don't care. Okay, kalau you nak buat, tak nak buat sudah. I tak layan. Okay, macam tu I punya style. Okay. Sekarang ni, zaman sekarang tak macam dulu. Okay, filter until you dapat you punya fighter. Tengok KPI, tengok apa yang buat jualan. Tarik mana yang memang konsisten buat jualan, pindah ke satu WhatsApp group yang special, fighter, jaga itu lagi bagus kan. Jaga tu lagi bagus daripada you fokus kat ramai-ramai ni entah nak buat atau tak buat kan. So dia buatlah, tak nak buat sudah, you punya pasal. Senang. Saya buat style macam tu sekarang. Tak pening kepala saya. Kalau tidak, nak layan semua. Padahal entah buat entah tidak kan. Tapi benda tu tak dipaksa kan. Biar je lah. Dia buatlah, tak nak buat sudahlah. Tapi yang mana kita tengok konsisten, tengok KPI kita yang memang betul-betul nak buat. Walaupun dia tak dapat result tapi dia memang participate kan. Kita kenal siapa yang participate. Tarik semua pergi ke satu group WhatsApp fighter punya. Itu kasih layan kau-kau. Bagi buat kontes ke, bagi happy ke kan, dalam tu. Alright. Okay. So sebenarnya saya dah kekurangan masa. Sekejap lagi saya ada meeting pada 10-15 minit malam. So saya stop dulu recording.